Parap, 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 parap. Oke, assalamualaikum guys. Salam sejahtera. Kita bertemu lagi di bengkel Nagaraj. Nagaraj lah. Okey. Nak buat review pasal Arvid. Okey, Arvid. Arvid ni Arvid ni kalau kereta yang Ken Bas ni tak boleh baca tau. Sebabnya kalau korang nak tahu, Arvid ni untuk kereta contoh macam Viva ke bawah, Myvi Passo first model pun boleh rasanya, kecuali second gen lagi baik kat atas. Azar pun tak boleh baca, sebabnya itu fully baca Ken Bas. Walaupun dia ada wire untuk ISO memang fuan tu, tapi still tak boleh baca pasal dia fully Ken Bas. Okay, walaupun meter tak nampak fully Ken Bas, half Ken Bas je, tapi still fully Ken Bas. Okay, Arvid ni, ni OBD tau, baca OBD. Yang ini adalah bacaan ni lah, bacaan ECU lah, pakai untuk OBD. Okay, complete nampak. So Arvid ni orang boleh pakai untuk Viva ke bawah. Ni dah test kan, Viva ke bawah, Viva ke bawah saja boleh pakai Arvid tu. Kalau lain tak boleh nampak. Okay, Arvid untuk Viva ke bawah. Okay, contoh je kalau korang nak besar, bisa katalah benda tu macam tak stable kan. Sebab tak stable ni, communication weight ni korang nak letak 3, korang letak 1, 2, kosong ni, dia tak stable. So aku tak tahu dia ni boleh baca yang kosong 1, 2, 2 kat mana, tak tahu. Tapi yang korang baca kat 3 boleh. Myvi first model boleh, Myvi Passo boleh, Myvi first jam boleh. Dah try. Myvi first gen dia boleh baca. Second gen Ken Bas. Second gen Ken Bas kat atas tak boleh. Myvi second gen Alza tak boleh. CD tak boleh. Passo biasa dah tu boleh ke tak? Passo Hana pun tak boleh. Okay, ini semua bacaan rating yang original dia. Okay, dia ada optical com pilihan. Kalau misal kata, kalau misal katalah ECU tak semua dia boleh bagi reading untuk benda-benda mekanikal macam ni. So ada yang tak boleh bagi. Okay, ni Taiwan. Ada yang tak boleh bagi. So inilah guna optical com. Optical com ni korang boleh buat tambahan untuk pasang benda tambahan macam oil press, oil temp. Lepas tu silap korang boleh baca juga. So dia ada wire kat bawah tu, dia ada extra satu ke dua wire sambungan pergi ke bacaan untuk pergi ke device yang tambahan lah. Dia tak guna ni optical com. Dia sama dengan Greedy iTouch. Greedy iTouch tu semua boleh baca sebab dia ada ISO 9001 tu dan dia ada Ken Bas sekali reading. So korang tak perlu pening kepala lah. Korang tak perlu pening kepala. So benda semua boleh read. Kita lama, kita baru, semua boleh read. Kecuali Greedy Fumita yang first model tu, yang macam ni juga bentuk dia. Yang itu tak boleh baca. Okay, yang itu tak boleh baca pasal dia pakai ISO 9001 saja. Dia tak ada Ken Bas, dia tak ada wire Ken Bas. Wire dia ada 4-5 saja. Okay, kalau macam yang ada Ken Bas, biasanya wire dia melebihi 4 atau 5, dalam 7 6-7 lah ke atas. Tu dia adalah benda-benda macam tu. So benda ni kita boleh read. Ini original punya. Kita boleh read nampak. Ini original punya read. Okay, nampak speed apa semua dia boleh read. Mana yang dia boleh baca, dia baca lah. Mana yang dia baca, dia baca lah. Okay, so ni transmitter tengok. Nampak macam dia read . Okay, ni dah read bar graph. Okay, bar graph. Oh, speed dah baca. Sorry lah, Viva ni dah pergi 172. Itu pun tak tekan habis. 172 km/h. 172 km/h. Dan boleh pergi lagi. Okay, dan dia boleh pergi lagi. Kita
ni lah, Viva ni lah. Viva main O ni lah. Auto tu kan main O. Rasa macam nak pakai main O lah pula. Kan, bukan lah. So, saya pakai six fold. Okay, semua macam eh. 95, okay, ni tachometer, betul. Betul test 95 degree. Yang bateri ni, apa masalah ni lah. Macam mana setting ni. Setting mana ni. Injector pun dia baca. Intake pun dia baca. Dia ada lah lagi dia punya function-function dia lagi kelompokan nak tengok. Okay, dia ada lah function-function lagi kelompokan nak tengok nanti bacaan dia apa semua. So benda ni boleh baca lah. Okay, so okay, nampak intake, ignition, ignition, ignition baca juga ni. Water, tempo, speed, 4-wheel drive, gear. Ini untuk auto. Auto apa ni, auto automatic fluid. Dia punya temperature automatic fluid. Okay, automatic fluid eh. Okay, dia punya GV tu dia berapa ni, GV tu yang lupa. Okay, ni throttle, battery, ni AFR. AFR tapi dia baca percentage. Okay, sensor. Okay, okay, alright. Auto intake manifold. Okay, inflow sensor macam dalam. Okay, intake, ignition, ignition. So inflow intake manifold. Okay, kita lagi biar dia ni sekejap. Okay, tengok baca ke tak. Baca eh. Alright, so tengah ini benda ni hanya baca untuk Viva ke bawah lah. Myvi masuk ke bawah. Myvi masuk ke bawah saja. Ni original masuk pakai OBD. So itu sajalah review buat masa ni untuk Arvid. Nanti saya akan buatkan review untuk macam mana kalau korang pasal benda wire tu, dia ada satu power kat bawah tau. So ada yang ada power dengan AC, ada yang tak ada. So macam mana kau nak buatkan benda ni boleh on off kunci. Kadang-kadang dia ada on, kau mati, dia mati. Tapi bila kau on, kau kena hidup, kau kena tekan je buat on. So kita dah buat dia macam original balik. Okay, alright guys. Yang ni direct pergi ke ni lah, ke current original lah. Masuk current original sini. Kita tak kat sini ya, pasal ni current AC. So itu aja. Okay guys lah. Nanti kita jumpa di episod akan datang untuk cara-cara nak buat jadi power dia on off.